Enam sasaran digariskan di bawah Tindakan Pembangunan Bumi Putra 2030 TBP 2030. Ia bertujuan memacu pembangunan ekonomi dan sosioekonomi Bumi Putra. Usaha itu digerakkan unit peneraju agenda Bumi Putra iaitu Teraju selaku sekretariat utama. Wartawan Amirul Aizad Muhammad Syafi'i ada laporannya. Tindakan Pembangunan Bumi Putra TPB 2030 merupakan hala tuju agenda Bumi Putra yang baru bagi tempoh 10 tahun akan datang. Objektif utama TPB 2030 adalah memperkasakan ekonomi dan sosioekonomi bagi memastikan kelestarian kesaksamaan antara kaum dapat dicapai selaras dengan wawasan kemakmuran bersama 2030 serta rancangan Malaysia ke-12. TPB 2030 menyasarkan sumbangan lebihan kepada operasi kasar Bumi Putra sebanyak 20% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK menjelang 2030. Dalam masa sama, meningkatkan sumbangan lebihan kendalian kasar sebanyak RM438 bilion. Teraju turut menyasarkan peningkatan keseluruhan pendapatan isi rumah sebanyak RM18,402 dan aset kewangan per kapita kepada lebih RM4,000. Untuk mencapai sasaran ini, kita ada 7 aktiviti pertumbuhan ekonomi utama atau KEGA, 7 bidang keutamaan ataupun priority areas dan 3 bidang transformasi ekonomi berputera ataupun beta. Yang merupakan, kalau kita nak KEGA 7 tersebut, ialah satu ialah pertanian dan komoditi, ekonomi digital, hub halal dan makanan, hub kewangan Islam, logistik pengangkutan dan mobiliti lestari, pembuatan serta pelancongan. Itu 7 KEGA. Keseluruhan sasaran TPB 2030 mengambil kira keadaan semasa golongan sasar termasuklah kesan akibat COVID-19. Ini turut memberi penekanan kepada aspek pembangunan modal insan generasi baru Bumi Putra. Kita nak melahirkan generasi muda yang berwibawa, yang mempunyai nilai murni, yang berintegriti, yang mempunyai siasah diri yang tinggi, tidak hanya bergantung kepada tongkat, tabah, berdikari, kompetitif, kan? Dan mereka hendaklah bersedia menjangkaui sempadan dan batasan negara ke peringkat serantau dan antarabangsa. Itulah intipati TPB 2030. Sejumlah 16 perjanjian persefahaman atau MOU dijangka dimeterai Teraju bersama rakan strategiknya yang turut terlibat dalam merealisasikan TPB 2030. Pelan itu bakal dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob esok di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Amirul Aizad Muhammad Syafi'i, Berita RTM.